Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya tak tahu kalau stand saya bekerjasama sebab tadi dia berapa kali dia nak jatuh everything. So, I'm not sure. Okay, kalau dia jatuh-jatuh lah ke bawah kan, saya takkan jatuh terbang ke atas. Alah, rentetan peristiwa yang saya hadapi sepanjang beberapa tahun ni lah. Okay, mungkin dalam berbelas tahun jugalah. Okay, contoh dalam peristiwa saya keguguran tu memang 7 tahun yang lepas. 7 tahun, 8 tahun yang lepas lah, lebih kurang macam tu. So, kalau saya nak ceritakan satu persatu, banyak sebenarnya. Okay, tapi banyak cerita-cerita mistik lah. Okay, tapi ada orang ramai yang tengok line tak okay. So, tak apalah. Okay, saya ceritakan daripada awal. Terlebih dahulu saya kena fokus dulu kepada jalan raya supaya saya tidak keluar melulu. Okay, so kalau saya nak ceritakan antara pengalaman-pengalaman yang ini saya cakap pengalaman mistik tak juga kan. For me, sebab dilahirkan sebagai individu atau anak, boleh diklasifikasikan sebagai anak indigo. Bagi yang tak tahu boleh searching lah. Okay, cek dekat internet apa itu anak indigo. Kita lahirkan sebagai seorang anak indigo. Saya tak anggap ia sebagai satu anugerah, tapi sebagai satu ujian yang datang dalam kehidupan saya. Dan saya tak berbangga pun dengan keadaan tersebut. Tapi saya pernah berada dalam keadaan di mana saya boleh melihat something yang orang lain tak boleh lihat. Dan saya pernah ceritakan before ni kan, berkenaan dengan anak indigo. Dan ramai yang relate dengan benda tersebut. Cuma kita tak sedar, kita tak terlalu open untuk bercakap tentang isu sihir, tentang isu ain, tentang isu gangguan makhluk halus, tentang isu-isu khurafat, syirik. Kita tak terlalu open untuk bercakap pasal soal itu. Kita tertutup. Mungkin sebab kita merasa bahawa kita sentiasa ada sebab untuk membolehkan perkara tersebut terjadi. Bisa kata berkenaan dengan isu syirik. Kita masih lagi ada, tak adalah ini perubatan tradisional, masih boleh diamalkan, tidaklah sampai mengkufurkan Allah. Tetapi bergantung kepada benda yang tidak selain daripada Allah, dia boleh kira sebagai kufur. Walaupun manusia itu sehebat mana sekalipun, contoh even though yang yang dukun tu ataupun anything yang kuat, hebat ini tadi, kita tidak dapat melawan kekuasaan Allah. Tapi kalau kita menyatakan bahawa kita dibaikkan disebabkan oleh dia, dia dah masuk dalam bentuk kufur. Kufur itu keluar daripada agama. Jadi saya tak nak mengkufurkan mana sesiapa, tapi tanya diri, tanya hati sendiri. So, antara pengalaman yang saya hadap tadi itu antara dia saja. Banyak lagi pengalaman-pengalaman lain sebenarnya, tapi saya rasa is the common thing lah, yang benda-benda biasa lah. Gangguan di tempat rumah sewa pun ada juga, banyak benda. Sebab sebab bila you ada keadaan jin dalam diri you, you sakit, you ada jin dalam diri you, dan kemudian jin yang lain akan tertarik kepada anda. Jadi gangguan itu biasa berlaku. Selalu kena rasuk, selalu kena histeria. Itu biasa. Itu common pada saya. Benda biasa berlaku pada diri saya sampai saya dah muak dan saya tak boleh nak hadap. And then ada sometimes saya rasa macam putus asa. Siapa boleh nafikan benda tersebut? Sebab anda berhadapan dengan situasi itu berbelas-belas tahun lama. So tapi yalah, Allah sentiasa letakkan dugaan dan ujian tersebut bersama dengan kekuatan. Jadi alhamdulillah, saya tak pernah putus harap dengan benda tersebut. Walaupun ada certain time tu I feel really tired untuk berhadapan dengan situasi yang sama berulang-ulang kali. So kalau saya nak cerita antara pengalaman yang tadi saya beritahu kan, yang dia tukar surah kursi, ayat kursi 2 ayat terakhir. Tapi saya tak nak menukar 2 ayat tersebut. Kenapa? Pada ketika itu, macam contoh, bila saya baca surah ayatul kursi kan, bila saya baca, saya selalu baca untuk anak-anak kalau sebelum mereka tidur. Terutama kalau untuk Haris dululah. Kalau Haris ni, saya kurang sedikit tidurkan dia. Kebanyakannya my husband yang tidurkan dia. Kalau yang Haris ni memang saya yang tidurkan. So saya always baca Al-Fatihah, surah 3 Qul, dan kemudian saya baca surah kursi. Bila saya baca surah kursi, ayat kursi, sebab benda itu memang biasa kita amal dan kita tahu, kita hafal. Dan saya hafal, suami hafal.
Tetapi suami perasan tetapi tak dapat nak tegur. Tak tahu kenapa. Okay, mungkin macam orang tertutup mulut ke ataupun tak pasti apa sebab. Ini saya tanya, kalau you perasan benda itu salah, kenapa tak tegur? Sedangkan saya merasa bila saya sebut surah tersebut, baca surah tersebut betul, perfect. And then the way I read it, okay. Tapi bila saya baca waktu ketika saya sakit tu, surah Ayatul Kursi itu terbalik, dan ayat dia bertukar pada 2 ayat akhir. Dan ini yang suami perasan, bila saya baca, I cannot read it full sentence. Saya tak boleh baca dengan penuh Ayatul Kursi itu, sehingga kan lepas berubat, lepas diudyah, sebab dia melewati perubatan Islam, alhamdulillah saya boleh baca. Dan saya ayat tersebut tidak salah lagi. Maksudnya perfect. Saya tanya suami, this the way saya baca sebelum ni? Tidak. Dia cakap saya baca lain. Okay, 2 ayat akhir tu lain. Dan saya tak perasan benda tersebut. Selalunya benda macam ni selalu pasangan akan perasan. Kalau kadang-kadang pasangan itu terjebak juga akibat daripada sihir, okay, keluarga mungkin akan perasan. Dan kadang-kadang benda ini menutup keadaan tersebut, seolah-olah benda ini betul. Yang kita baca itu betul, yang kita buat itu betul. Okay, that's the first one. Surah Kursi boleh terbalik, okay, 2 ayat akhir. Dan ini adalah salah satu daripada kesan sihir itu kepada diri kita. Dan kesan sihir itu bukan benda yang sekejap, tetapi kadang-kadang ia boleh berlarutan. Tapi saya tak positif. I believe that everything happen to me is daripada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Bila Allah berkehendak kerana suatu benda tersebut, saya anggap ia satu ujian dan saya terima dengan hati yang ikhlas. So second one yang saya cerita tadi, kiblat. Kiblat dia terpesong. Maksudnya kadang-kadang kiblat dekat sini. Misal katanya, tiba-tiba pada hari tu my husband bagi tahu yang dia nampak matahari tu daripada sebelah sana. Kita berpandu kepada matahari kan? Okey, bukan kita menyembah matahari, kita berpandu kepada sinaran matahari tersebut. Dan dia tahu bagaimana nak tengok cahaya matahari everything. Saya regardless, saya pandai dari segi teknologi, bukan membangga diri. Saya tahu daripada segi teknologi, tapi saya tak semak. Bila dia cakap kiblat itu, kiblat kita salah lah, kita menghadap ke sini sedikit, menyending sedikit. And then saya ikut benda tersebut hampir 1 tahun without any analogy. Macam kita tak ingat, kita macam lupa, kita tak boleh nak digest all these thing. Tak tahu kenapa. Saya tak ada macam scientific explanation toward that thing. Sedangkan saya jenis orang yang aware, saya jenis orang yang peka terhadap apa yang berlaku pada persekitaran saya. Saya bukan jenis pak turut sahaja, saya bukan jenis mengikut. Saya akan, bila saya tahu benda itu benda yang perlukan basic, benda yang perlukan scientific fact, dan saya akan cari. Tapi pada ketika itu, bila suami cakap kiblat ke arah itu, saya ikut sahaja kiblat. So kami bersolat dalam keadaan kiblat bukan bertentangan. Patut kiblat pergi sini, tetapi kiblat kami pergi ke arah sini tanpa kami sedari. So don't judge us lah, okay? Benda tersebut adalah daripada pengaruh sihir, okay, pada keluarga kami pada ketika itu. Allah, meremah belum saya bercerita tentang benda ini. Ya, ini betul-betul berlaku dalam keluarga. Dan dia punya kemuncak kepada semua benda ini terjadi, dan bagaimana saya boleh sedar, okay? Sebelum itu ada banyak lagi benda yang berlaku sebenarnya di dalam rentetan peristiwa tersebut. Misal katanya saya cakap tadi ada jumpa limau, okay? Limau yang pakai orang berubat selalu tu, limau nipis yang bulat besar tu, dijumpai 4 biji limau, okay? Tanpa ada apa-apa yang macam pelik lah. Tiba-tiba ada kat luar pagar, dekat dalam rumah, okay, ada 4 biji limau melambangkan 4 orang lah dalam 4 orang lah dalam apa tu sebut. Allahu Akbar. Bismillah. Okay, 4 orang yang dalam tengok saya stuck. Saya bila saya bercerita tentang benda ini, I didn't feel okay. Okay, maksudnya dalam keadaan yang seperti itu, saya ada yang benda yang menghalang atau tidak mengizinkan saya bercakap. I didn't feel comfortable here. Ini terasa panas. Okay, yelah,
maybe benda tersebut tak nak kita sampaikan satu yang bermanfaat untuk orang lain kan, supaya orang boleh aware dengan situasi tersebut. I feel hurt here and then panas. But it's okay, saya teruskan. Saya bukan di bawah kekuasaan anda. Allah yang mempunyai kuasa atas setiap sesuatu. Okay, so saya cakap apa tadi, saya jumpa limau. Ada 4 biji dekat luar pagar rumah tanpa ada sebab-sebab tertentu. Jiran saya sebelah is Iban, yang sebelah sini adalah Chinese. Kalau mereka nak makan limau, dia pakai lemon lah. Okay, not logic. Ada 4. Memang secara kebetulan ada dekat luar pagar rumah kita orang. Dan melambang ke 4 orang dalam rumah tersebut. Dalam rumah ada 4 orang. So, itu yang dikirim oleh orang. Okay. So, saya tak tahu apa benda tujuan orang buat benda seperti itulah. Then, apa lagi yang fokus. Okay. Kemudian, terhidu bau hanyir. Okay. Bau seperti bau darah. Tapi darah yang tak pernah saya cium. Hanya dia bau seperti darah, tapi darah yang tak pernah saya cium bau dia. Okay, kita boleh cium bau darah kita, bau darah haid, bau darah binatang, everything. Tapi saya tak pernah cium bau itu. Tapi bau tu bau hanyir sangat-sangat dalam bilik tidur kita orang. Sedangkan kalau orang yang mengenali saya tahu saya punya bilik sangat bersih, sangat wangi, everything. Tak ada benda yang busuk, everything lah. Tapi dalam beberapa bulan tersebut, saya tercium bau hanyir yang sangat kuat dalam bilik bilik saya dengan suami lah. Okay, sebab anak bilik lain, bilik asing. So memang apa lagi banyak peristiwa-peristiwa yang berlaku sebenarnya. Okay. Dan masa saya kemuncak kepada perkara ini apabila pada tahun 2018 saya dengan suami hampir bercerai disebabkan oleh hal tersebut. Sedangkan mula macam ada percanggahan pendapat itu tidak serius. Tapi benda tersebut berganjak kepada satu benda yang macam I don't want to see him, I hate him, and then saya tak suka dia, saya benci dia, everything lah. Benda tersebut datang, okay, tanpa ada apa-apa sebab yang munasabah. And then saya betul-betul sakit hati tengok muka dia. Okay, even though I really love him, saya sayang dia, dan kesalahan dia tak kata cakap terlalu besar sangat, tetapi boleh dimaafkan, tetapi saya memperbesarkan keadaan tersebut. So itu kemuncak dia bila saya start berubat. Okay, saya start untuk macam cari perubatan Islam untuk mengubati apa yang ada pada sakit saya. Antaranya yang boleh dihadapi waktu ketika di Uqdiyah tu, saya masih ingat terdengar bunyi taburan pasir dekat atas bumbung rumah kita orang, dekat sini, dekat tempat saya tinggal, Sibu. Okay, dekat bumbung kita orang terasa seperti macam orang tabur pasir, orang tabur garam, everything lah. Bunyi psh, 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 malam. And then kita orang tak boleh tidur, and then kita orang rasa takut, everything lagi yang kita rasa pada ketika itu. Dan kemudian masa saya drive, masa tengah dalam keadaan kita orang di Uqdiyah tu, okay, diberi perubatan Islam, okay, pergi kepada perubatan Islam hanya berasaskan Al-Quran saja. Balik tu I try to be calm, and then tenang. And then tengah driving kita tak tahu bila waktu driving tak boleh pasang ayat ruqyah. Tapi kalau kita dalam keadaan sihat tak apa, tapi kalau dalam keadaan kita sakit, kita tak sure, tapi kita pasang ayat ruqyah, you hati-hati. Hati-hati sebab saya pernah terjadi saya pasang ayat ruqyah dalam kereta. And then dalam masa saya pasang ayat ruqyah tu, saya baca surah-surah. Okay, saya surah-surah untuk ruqyah mandiri sebab saya nak latih, nak train diri saya. Sebab ustaz yang ajar saya tu, dia cakap you kena baca certain ayat ni kan, ayat dalam Al-Quran lah, yang penting ayat Quran. Saya tak nak ayat-ayat biasa, tapi ayat dalam Al-Quran tu sendiri baca, dan kemudian latih lah untuk mandi, ruqyah mandiri setiap hari. So saya buat ruqyah dalam kereta. Tiba-tiba yang ni logik yang tak logik yang macam tak terfikir di akal manusia, benda ini tu boleh terjadi. Masa saya tengah driving, ini saya tengah baca surah Qul a'udzu birabbin nas ke Qul a'udzu birabbil falaq, saya tak pasti. Saya tengah baca ni, relax macam biasa je saya drive. Masa tu saya tak hantar anak, everything lah. Saya memang drive sendiri pergi tempat kerja. Saya ternampak yang pembahagi jalan tu yang warna merah tersebut bergerak ke tengah jalan, terangkat bergerak ke tengah jalan. And then
I cannot believe my eyes tau. Saya tak boleh percaya yang mata saya sendiri nampak benda itu macam terapung and then bergerak ke tengah jalan. Saya macam I stuck. You cannot imagine, you cannot believe, right? You punya mata, betul ke benda tu bergerak kan? Benda tu beralih ke tengah jalan, menghalang perjalanan saya. Dan jalan sebelah sini ditutup. And then jalan sebelah situ adalah ini satu hala satu hala macam ni. So jalan sebelah situ adalah untuk sebelah sana. Alhamdulillah, Allah masih nak selamatkan nyawa saya. Saya beralih ke sebelah tepi. Saya cakap Allahu Akbar. Saya bagi ke jalan ke sebelah tepi. Mujur tidak ada jalan, tidak ada kereta dekat depan. So ini pengajaran untuk anda semua. Kalau anda nak meruqyah, jangan buat dalam keadaan anda tengah driving atau mengemudi jalan, sama ada anda pakai motor ke, pakai kereta ke. Jangan meruqyah diri sendiri dalam kereta lah. Okay, that's why kalau dalam kereta ni saya akan biasa pasang CD-CD, bukan CD-CD dakwah, saya akan pasang video-video dakwah. Okay, ataupun zikir. Itu boleh. Tapi kalau jangan pasang ayat ruqyah dalam masa anda memandu, lagi-lagi kalau anda tengah sakit. So itu yang berlaku pada saya lah pada ketika itu. Ada pengalaman yang menakutkan sebenarnya. Okay, menakutkan, seram juga lah. Okay, kalau kita ingat balik, kalau saya ingat balik. Dan pengalaman-pengalaman tu mengajar saya untuk jadi lebih yakin pada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, kalau setiap ujian yang datang dalam kehidupan kita tu tanda kasih sayang Allah, insya-Allah benda tersebut akan mendekatkan diri kita dengan Allah. Tetapi kalau ia datang daripada muka Allah, kita akan lagi jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan alhamdulillah, sejak daripada 2018 tu saya tak bagi tahu orang. Okay, kenapa tiba-tiba start saya I try to improve myself in the way saya dalam diri saya. Okay, itu tak perlu saya cerita lah one by one. And then saya try untuk improve hubungan saya dengan my family. Saya try untuk improve hubungan saya dengan orang lain. And then I try to understand others, be kind to others, do something yang better to others. Okay, ini antara salah satu sebab dia kenapa saya start untuk hijrah. Okay, bukanlah saya cakap saya dulu teruk sangat, tak. Okay, saya okay. Cuma kialah iman kita naik dan turun. Okay, tetapi sekarang ini saya beranikan diri untuk bercakap benda macam ni pada anda supaya kita sama-sama ambil pengajaran, try untuk perbetulkan mana-mana yang tak okey. Mungkin bila kita dalam kehidupan kita ni rasa macam semua benda tak menjadi, okey, semua benda tak elok, semua benda tak sempurna. Okey, kita lupa dengan benda yang Allah bagi nikmat pada kita, sehingga kita sering mempersoalkan apa yang kita tak perolehi dan apa yang kita hilang. Okey, sedangkan nikmat yang Allah bagi pada diri kita ni terlalu banyak. Okey, kita hilang duit, kita hilang pekerjaan, kita hilang itu, kita hilang ini. Kita persoalkan, tetapi apa yang Allah bagi kepada kita, kita pernah tak bersyukur, pernah tak berterima kasih. Okey, so yalah, sama-sama kita ingat antara satu sama lain. Okay, walaupun orang cakap tak perlulah kau nak cerita pasal benda-benda ini semua, sebab orang ada alasan bila bercakap tentang soal black magic atau sihir ataupun khurafat, benda-benda khurafat ni, ramai orang nak memperbetulkan, memberi alasan yang ini boleh dilakukan. Okay, so yalah, okay, kita perlu aware. Okay, kena ada orang yang berani untuk bercakap pasal soal sebegini. Tapi saya mulakan langkah yang pertama. And then I speak to you, saya bagi tahu pada anda, mendidik, mengajar, okay, ataupun bagi awareness, walaupun tak banyak, bagi sedikit pun tidak apa. Selalunya sihir dan benda-benda seperti ini tidak disedari oleh individu itu sendiri, tetapi disedari oleh orang-orang di sekeliling dia. Okay, tetapi kadang-kadang orang sekeliling ni pun terlibat sama juga. Maksudnya orang sekeliling tu pun terkena juga. Okay, pertahanan diri yang tidak kukuh, pertahanan diri yang tidak kuat, okay, kadang-kadang menyebabkan diri kita ni mudah untuk terkena sihir. Jadi kalau orang sekeliling cakap, okay, berubat, tetapi pilih perubatan cara yang betul. Jangan guna perubatan yang menggunakan benda-benda lain,
okey, untuk mengembalikan kesihatan anda. Misal kata menggunakan jin dan syaitan juga untuk memulihkan anda, walaupun jin Islam. Saya tahu jin ada berapa, ada jin Islam, ada jin fasik, ada jin kafir, okey, tapi janganlah pergi minta tolong pada orang dan kemudian orang tu menggunakan jin. Okey, apa contoh dan hint yang boleh saya bagi bentuk orang yang menggunakan jin ataupun menggunakan ruqyah yang tidak betul? Petanda saja, saya tak generalizekan dia. Petanda saja. Bila dia mengubati anda, dia tanya nama anda, full name anda, dan dia tanya nama mak anda. Okey, dia tanya nama anda dan dia akan tanya nama ibu anda. Sebab kalau ruqyah yang betul, kadang-kadang dia tak, kalau dia ingat nama kita, okey je lah. Okay, tapi kalau dia tanya sampai nama mak tu, anda kena hati-hati, takut apa yang dia minta itu adalah sebagai penghubung kepada sihir itu sendiri. Maksudnya kita sendiri yang menghantar diri kita untuk sihir. Ingat, bila kita mendatangi, ada sekadar nak melihat sahaja keadaan tersebut, misal kata dukun ke tengah buat something and kita just tengok saja, 40 hari amalan kita tidak diterima Allah. 40 hari amalan kita tidak diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak lihat ini, tertengok je. Okay, bukan kita mengamalkan, kita percaya tak, tapi kita tengok je. 40 hari bro and sister. Okay, 40 hari amalan kita tidak diterima Allah Subhanahu Wa Taala. So, kalau sehari pun amalan kita tak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan rasa rugi kan? Apatah lagi kalau kita 40 hari tak diterima amalan. Jadi jangan buat, jangan lihat, jangan tengok, jangan letakkan diri. Okey, saya nak tengok je lah sama ada betul ke tak dia buat ni. Mengubat ni betul ke tak? Okey, kalau ruqyah betul tak apa. Kalau ruqyah betul, misal katanya dia baca surah and then orang tu mengamuk everything. Okey, tapi kalau sampai memegang, menyentuh, that is not the right thing to do. Okay, ataupun ruqyah itu sendiri pun tidak menjaga tata susila sampai isteri orang pun kena dipegang. Okay, kalau sekadar dia pakai sarung tangan, boleh, tak jadi masalah, itu masih boleh diterima. Sama macam doktor juga kan, dia nak rawat, takkanlah kita tak sentuh langsung, tapi kalau sampai meraba ataupun menyentuh tubuh badan, meminta orang yang orang yang diruqyah itu tadi membuka aurat, that is not the good thing. Okay, peruqyah biasanya dia akan suruh orang yang datang tu first is ambil wuduk. Okay, first dia sambil wuduk, dan kedua dia akan suruh orang itu menutup aurat secara sepenuhnya, sebab kita takut bila masa diruqyah reaksi ada, orang tu tak sedar dengan keadaan apa yang berlaku pada diri dia. So saya dah puas sekali banyak kali. Okay, saya banyak kali diruqyah, saya banyak kali diubati, okay, dengan cara macam-macam jenis cara. Okay, macam-macam jenis cara. Masa tengah dalam keadaan jahil tu, saya mengaku saya pernah berada dalam keadaan seperti itu atas ketidakfahaman tentang agama. Dan bila faham, alhamdulillah, bila saya tahu benda ini tak betul, tak boleh dibuat, everything, saya tak buat lagi, saya tak ulang balik. Dan saya dah bagi tahu anda dan anda tahu keadaan itu tak betul, anda buat lagi, itu adalah itu antara anda dengan Allah lah. Saya tak ada ambil pusing dah. Okay, tapi saya sampaikan, saya buka apa yang benda yang berlaku pada diri saya supaya kita boleh sama-sama belajar. Okay, dan it will affect all the way, okay, you punya life. Sebab kadang-kadang benda macam ni, macam saya dulu, kalau ada orang buat something, benda yang tidak baik pada diri saya, benda itu akan balas kepada orang tersebut. I feel happy, right? You feel happy. You feel really happy bila ada benda yang melawan you yang tak terdaya ini, melawan dengan benda-benda tersebut. Tapi saya yakin happy dan keseronokan saya itu hanya bersifat sementara, sebab benda tersebut tidak punya kuasa melebihi kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, so kalau ada orang buat sesuatu pada saya senyum, tapi saya cakap Allah yang akan balas kepada anda, bukan benda tersebut, bukan benda lain, tetapi Allah yang akan beri pembalasan kepada anda. So sama-sama kita belajar, sama-sama kita cari benda yang baik dalam kehidupan kita. Dan ini cuma peringatan, perkongsian saya untuk anda semua, dan harap ada benda yang anda nak ambil sebagai manfaat lah.
Okay, kalau ada yang salah tu tolong perbetulkan. Okay, I think that's all from me. Thank you very much for watching and then have a good day guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye bye.